Assalamualaikum semua, bersama Datin Corny dijemput Has di sini. Welcome to Kochi TV. Hari ini Datin Corny nak gosip-gosip sikit pasal Top 10 seniwati zaman hitam putih paling cun. Dunia hiburan, terutamanya lakonan tempatan, kita sebenarnya dah lama diwarnai dengan pelakon berbakat dan juga cantik jelita. Persoalannya satu je, adakah korang kenal dengan legenda-legenda ini yang pernah satu ketika nama mereka ni jadi sebutan ramai? Kalau tak, bukan masalah sebab kali ni Datin Corny nak share dengan korang 10 artis zaman hitam putih yang paling cun. Pertama, Sarimah Ahmad. Sarimah Ahmad dilahirkan pada 28 April 1942 di Pulau Rusa, Pekan Pahang. Beliau mempunyai wajah yang cantik, sering dianggap sebagai primadona pada zaman 1960-an sehingga 1970-an. Sarimah telah berlakon sebanyak lebih daripada 48 filem, termasuklah Ibu Mertuaku, Madu 3 dan 3 Abdul. Kedua, Zaitun Abdullah. Zaitun Abdullah pula dilahirkan pada 2 April 1937 di Changi, Singapura. Beliau mempunyai kulit sawo matang dan wajah ayu yang menawan hati para peminatnya. Zaitun menjadi terkenal menerusi filem Hang Tuah dan memenangi 8 anugerah pelakon wanita terbaik menerusi filem tersebut. Ketiga, Mariam Menado. Mariam Menado merupakan seorang bintang Melayu yang terkenal pada tahun 1957 hingga 1963. Beliau dilahirkan pada 2 Februari 1932 dan memeluk Islam ketika berumur 19 tahun dan kemudian berkahwin dengan seorang petinju bernama A. Razak Sheikh Ahmad. Maria sering dianggap sebagai wanita tercantik di tanah Melayu dan menjadi inspirasi kepada ramai wanita yang pada masa tu. Beliau dianugerahkan gelaran wanita terjelita Melaya oleh majalah Times dan berpakaian paling menarik oleh United Press International. Keempat, Latifah Omar. Latifah Omar dilahirkan pada 26 Mac 1939 di Kuala Lumpur dan pernah memenangi pertandingan Ratu Cantik di Singapura. Beliau merupakan seorang pelakon yang telah membintangi 35 filem. Latifah Omar juga merupakan ibu tiri Rahmah Rahmat dan terkenal dengan tai lalat di mukanya. Kelima, Sadiah. Sadiah atau Allahyarhamah Datin Satya binti Baharum telah dilahirkan di Tanjung Katong, Singapura pada 1937. Beliau merupakan seorang pelakon dan pengarah Singapura yang terkenal pada tahun 1950-an hingga 1960-an dan juga merupakan ibu kepada Fauziah Ahmad Daud. Sadiah amat dikenali dengan tubuhnya yang montok dan suara yang lunak dan manja kerana ia merupakan antara aset terbaiknya. Beliau turut berlakon dalam filem seperti popular seperti Musang Berjanggut dan Antara Dua Darjat dan telah meninggal dunia disebabkan penyakit kencing manis. Keenam, Rose Yatimah. Rose Yatimah sememangnya terkenal pada tahun 1960-an dan dikenali sebagai Rosmah Jasni. Beliau telah berkahwin bersama Datuk Mustafa Makruf hingga ke akhir hayatnya dan sangat wajah klasiknya yang manis itu amatlah digemari oleh para peminat. Ketujuh, Mariani. Mariani atau nama sebenarnya Allahyarhamah Siti Mariam Ismail merupakan kakak kepada Puan Sri Saloma. Beliau dilahirkan pada 20 April 1933 di Tanjung Pagar, Singapura dan merupakan seniwati paling bergaya. Mariani juga turut terlibat dalam filem seperti Labu Labi, 3 Abdul dan Masa-Masa Manis. Beliau pernah berkahwin sebanyak 3 kali dan telah dikurniakan 5 orang anak. Ke-8, Saloma. Saloma merupakan seorang biduanita negara yang terkenal sebagai penyanyi dan pelakon dari tahun 1950-an hingga 1980-an. Beliau dilahirkan pada tahun 1935 di Pasir Panjang, Singapura dan merupakan adik kepada seniwati Mariani. Saloma pernah berkahwin dengan Tan Sri P. Ramli dan filem pertamanya ialah Azimat. Ke-9, Umi Kalsum. Umi Kalsum atau Allahyarhamah Datuk Sri Fatimah binti Baharudin dilahirkan pada tahun 1931 di Seremban, Negeri Sembilan
Beliau adalah isteri kepada Allahyarham Dato' S. Romaino dan digelar sebagai wanita Melayu yang paling jelita di seluruh Singapura dan Melaya. Umi Kalsum juga merupakan ibu kepada Nur Kumalasari dan Anita Sarawak. Beliau turut berlakon dalam filem Laila Majnun. Dan terakhir, Rahmah Rahmat. Rahmah Rahmat adalah seorang yang sangat terkenal dengan kecantikannya pada suatu ketika dahulu. Beliau dilahirkan di Singapura pada tahun 1943 dan telah mendirikan rumah tangga pada usia 19 tahun bersama Tan Sri J. Samsudin. Mereka dikurniakan seorang anak lelaki bernama Jeffrey Zain, tetapi rumah tangga mereka berakhir dengan perceraian selepas 2 tahun perkahwinan. Okey, dah habis tengok semua. Cik Ia nak pesan sikit boleh tak? Berita yang kita dengar bersama ni tidak tahu kesahihannya. Jadi perlu berhati-hati sebab Cik Ia pun petik dari media hiburan tempatan. Lebih baik Cik Ia tutup komen demi kita tak bawa fitnah dan berlebihan dalam cerita dunia hiburan ini.